Datuk Seri Anwar Ibrahim menegaskan budaya masuk politik untuk menjadi kaya perlu segera dihentikan. Perdana Menteri berkata budaya semakian tidak boleh dipraktikkan. Sebaliknya, kekayaan perlu dijana menerusi perniagaan. Beliau berkata demikian ketika merasmikan sambutan Tahun Baharu Cina, Anjuran Dewan Perhimpunan Cina Kuala Lumpur dan Selangor atau KLSCEH hari ini. Anwar dan juga Menteri Kewangan itu turut mengulangi pendiriannya untuk memberi tumpuan terhadap industri kecil dan sederhana atau IKS dalam bajet 2023 yang akan dibentangkan 24 Februari depan. Anwar menyifatkan IKS di negara ini mempunyai keunikan tersendiri kerana sektor itu menjadi antara penyumbang terbesar kepada ekonomi di Malaysia.